Tadi saya kata perbezaan di antara kerajaan Pakatan Rakyat dan kerajaan Barisan Nasional adalah pertama, dalam Pakatan Rakyat sebagai kerajaan, kita pastikan kita tak rasuah. Kerajaan Barisan Nasional kita tahu 50 tahun dia jadi kerajaan, 50 tahun dia makan duit kita, 50 tahun dia ambil rasuah, 50 tahun dia rampas tanah kita, 50 tahun dia tak bagi tanah pada kita. Tetapi di negeri Selangor, kita pastikan Pakatan Rakyat, tak kira Menteri Besar ataupun Exco ataupun ADUN ataupun Ahli Parlimen ataupun Ahli Majlis, tidak seorang pun yang dibenarkan untuk pohon tanah. Tidak dibenarkan. Kalau nak pohon tanah, letak jawatan, pergi jadi rakyat biasa, kita bagi tanah. Kita bagi tanah pada rakyat biasa di kampung Melayu, di kampung Cina, kampung India. Kalau, dan kita tak minta, tak tunggu rakyat datang minta tanah, kita hantar pegawai kita turun padang, pergi cari, tengok mana rakyat Selangor yang duduk di atas tanah itu lebih 15 tahun. Kalau rumah dia sudah buat rumah 15 tahun, kita bagi borang terus, minta dia bagi, minta dia pohon, kita bagi tanah. Kita tak tunggu sampai pilihan raya baru bagi tanah, baru janji nak bagi tanah. 3 tahun kita jadi kerajaan, sudah beribu geran tanah kita bagi kepada rakyat, kerana rakyat itu dia duduk atas tanah, kita rasakan itu adalah hak rakyat. Sebab itu adalah kes yang benar, dia sudah duduk 15 tahun, kita bagi tanah kepada rakyat, sebab itu adalah tanah rakyat. Itu perbezaan di antara kerajaan Barisan Nasional dan kerajaan Pakatan Rakyat. Itu perbezaan pertama. Yang keduanya, kita membuktikan Pakatan Rakyat sebagai kerajaan, kita mampu mengurus kewangan kerajaan dengan baik. Dalam 3 tahun yang lalu, Ketua Ordin Negara bukan kita yang lantik. Ketua Ordin Negara dilantik oleh Agong. Siapa suruh Agong? Siapa yang nasihat Agong, yang di-Pertuan Agong lantik Ketua Ordin? Perdana Menteri. Perdana Menteri dari mana? Perdana Menteri daripada Barisan Nasional. Dia yang lantik. Tapi Ketua Ordin yang dilantik oleh Barisan Nasional, dia bagi kepujian. 3 negeri pengurusan kewangan paling baik. Mana 3 negeri? Kerajaan Persekutuan tak baik. 3 negeri kerajaan kewangannya baik, Ketua Ordin kata bagus, bagi kepujian. Satunya negeri Kedah, kerajaan Pakatan Rakyat. Keduanya Pulau Pinang, kerajaan Pakatan Rakyat. Ketiganya negeri Selangor, kerajaan Pakatan Rakyat. Kalau Perak pun Pakatan Rakyat, sudah tentu Perak pun boleh dapat kepujian. Itu perbezaan di antara Pakatan Rakyat dengan Barisan Nasional. Yang pertama, kita tak rasuah. Keduanya, kita ada kemampuan. Ketiganya kita hormat kepada rakyat. Di negeri Selangor, dulu sekolah Tamil tak ada peruntukan, sekolah Cina tak ada peruntukan, sekolah agama rakyat tak ada peruntukan. Semua nak tunggu daripada kerajaan persekutuan, nak tunggu daripada Kementerian Pelajaran. Tapi Kementerian Pelajaran, orang UMNO tengok sekolah Tamil dia tak peduli, sekolah Cina dia tak peduli, sekolah agama rakyat dia tak peduli. Tapi kerajaan negeri Selangor, kita mampu bagi peruntukan. Kita tak tunggu Kementerian Pelajaran, kita bagi. Sekolah Tamil kita bagi peruntukan 1 tahun 4 juta ringgit. 50 tahun Barisan Malaysia tak pernah bagi. Bahkan terakhir, kita jadikan, kita bagi 4 juta 1 tahun kepada sekolah Tamil, 4 juta kepada sekolah Cina, 6 juta kepada sekolah umum rakyat. Kita adil kepada semua rakyat Malaysia, semua rakyat Selangor, tak kira India, Melayu, Cina, semua kita jaga. Kita tak minta, tak payah rakyat datang minta. Kita bagi penghormatan. Sebab ini duit rakyat, kalau kerajaan ada duit berlebihan, kita mesti kembali ke rakyat. Itu perbezaan. Sebab itu, pada pilihan raya akan datang, pastikan bukan saja negeri Perak ni kita nak pilih Pakatan Rakyat, pastikan juga di Parlimen juga kita nak tukar kerajaan, kita nak jatuhkan Barisan Nasional, kita nak bangkitkan Pakatan Rakyat.